Ketua Jurulatih Malaysia, Pau Marty Vincent meletakkan syarat ketat untuk mengambil pemain warisan baharu. Beliau berjaya menempa kejayaan apabila membantu Harimau Malaya untuk muncul juara Pesta Bola Merdeka 2024. Skuad negara berjaya menundukkan pasukan ke-116 dunia, Lubnan, dengan keputusan 1-0 hasil jaringan tunggal Romel Morales pada babak pertama. Bekas pembantu jurulatih di Barcelona B, itu juga optimis bahawa skuad kebangsaan akan terus berkembang sungguh pun selepas pemergian bekas pengendali Kim Pan-gun. Presiden FAM, Tan Sri Dato' Hamidin Mohamad Amin memberitahu bahawa terdapat seorang pemain warisan yang telah menghubungi Pau Marty. Pemain tersebut yang difahamkan ialah Mats Dejal bersedia untuk mewakili Harimau Malaya sekiranya proses dokumentasi berjalan lancar. Kami ada senarai panjang tentang pemain warisan yang berpotensi beraksi buat Malaysia. Saya tidak perlu membuat komen tentang mana-mana individu setakat ini. Sekiranya peluang yang ada telah pun secara rasminya disahkan, kita akan memberitahunya pada masa yang tepat. Beliau bagaimanapun mahu pemain warisan terbaik dipilih sekiranya benar-benar layak membantu Malaysia. Ketika ini, sudah pastinya kita sedang mencari dan mahukan pemain yang terbaik untuk Harimau Malaya, tetapi fokus barisan kejurulatihan adalah terhadap pemain sedia ada. Jelasnya ketika ditemui, ujian berikutnya buat Malaysia adalah aksi persahabatan menentang New Zealand pada bulan Oktober kelak.